Hai semua, selamat datang ke Olymp Trade. Anda bersama Reza pada hari ini dalam sesi webinar psikologi trading kita. Jadi topik yang akan kita bincangkan pada hari ini ialah conservatism bias. Ini adalah satu situasi emosional di mana dia seolah-olah macam status quo bias, tetapi dia adalah satu tabiat di mana dia bukan akan terus-menerus percaya kepada keadaan yang sedia ada, tetapi dia susah percaya maklumat baru ataupun susah terima perubahan. Bukan susah. Dia susah ataupun lambat menerima maklumat ataupun lambat berubah. Jadi dia akan terima, dia boleh terima maklumat baru, dia boleh terima perubahan trend, dia boleh terima maklumat yang bercanggah dengan pendapat dia, tetapi dia lambat menunjukkan reaksi kerana dia ada bias untuk mempercayai benda yang sedia ada. Jadi status quo mungkin dia terus-menerus mempercayai situasi sedia ada, keadaan seperti sedia ada, tapi conservatism bias ni dia lebih nak percaya kepada keadaan sedia ada, tapi dia boleh bertukar fikiran, cuma dia lambat kerana dia masih melekat kepada situasi semasa ataupun maklumat terdahulu. Jadi ini adalah satu situation yang menyebabkan trader itu lambat menunjukkan reaksi, lambat mengambil tindakan, dan ini boleh merugikan dalam situasi di mana uptrend telah berubah, telah bertukar trend, ataupun downtrend telah berubah trend, ataupun sideways trend yang telah berubah trend. Jadi jika maklumat itu telah hadir ataupun telah muncul di carta, di indikator, tetapi conservatism bias ini mempengaruhi para traders itu akan mungkin lambat menunjukkan reaksi dan mungkin akan menanggung kerugian, ataupun kalau bukan kerugian, dia akan kehilangan peluang untuk mendapatkan profit yang lebih. Jika ada sebarang soalan, sila tinggalkan di ruang komen. Jangan lupa untuk like video ini dan juga ikuti saluran kami di YouTube. Kita jumpa lagi dalam sesi webinar yang akan datang. Jumpa lagi.